Assalamualaikum dan selamat datang ke dalam video kali ini. Dalam video ni kita nak mengaplikasikan benda yang kita dah belajar dalam video-video sebelum ni. Okey, dalam video kali ini kita diberi dua vektor yang diagonal. Kita diberi panjang A sama dengan 5 dan arah vektor A adalah 36.87 di atas paksi negatif X. Dan vektor B pula, panjang vektor B adalah 10 dan vektor B berada 36.87 di atas positif X. Okey, jadi sekiranya kita ingin mencari hasil tambah vektor A tambah dengan vektor B, kita tak boleh terus tambah magnitude A dengan magnitude B sebab ini cuma panjang dia. Kita nak menambah dia punya vektor. Jadi apa kita perlu buat adalah kita perlu memecahkan vektor A. Kita akan buat satu persatu. Ini adalah vektor pertama kita dan ini adalah vektor kedua kita. So kita akan pecahkan vektor A dulu kepada kita akan resolve vektor A dulu untuk dapatkan apa itu vektor A. Ini adalah cuma dia punya panjang sahaja. Kemudian kita akan resolve vektor B untuk kita dapatkan apa itu vektor B. Sekarang kita dah lukiskan segitiga yang mewakili vektor pertama kita. So vektor yang di atas ni, ni vektor yang pertama, panjangnya 5. So kita nak mencari panjang X dan panjang Y dia supaya kita boleh tulis vektor apa itu vektor A. So daripada cos 36.87 AX over 5, kita dapat DX bersamaan dengan 4. Sin 36.87 AY over 5, kita dapat panjang AY bersamaan dengan 3. Bermaksud vektor A kita, okey, kita kena kembali kepada kita punya diagram ni. Vektor AX kita ke sini. Okey, ini vektor AX kita yang akan bernilai negatif sebabnya dalam arah negatif. Kemudian kita ada vektor AY, okey, yang akan bernilai positif. Okey, kita kena perhatikan betul-betul supaya kita tak salah menulis vektor nanti. So X kita bernilai negatif. Kita turunkan sikit. So X kita bernilai negatif, jadi kita akan ada negatif 4X tambah 3Y. Okey, itu adalah vektor A kita. Okey, sekarang kita akan move on kepada vektor B pula. Okey, untuk vektor B pula, kita akan pecahkan juga vektor B kepada dua komponen, dua vektor yang berserenjang. So vektor B akan ada BX positif sebab dia dalam arah positif. Kemudian dia akan ada BY, vektor BY dan berada dalam arah positif juga. Kedua-duanya positif. So jika kita ulang step yang kita buat untuk vektor yang sebelah kiri tadi, so kita akan pakai sin, cos dan tangent. Okey, saya rasa ruang saya tak cukup, jadi saya akan terus tulis nilai. So kalau kita pakai, kita boleh cuba buat cos 36.87 bersamaan dengan bx over 10. So bx kita akan dapat 8. Dan kalau kita buat sin 36.87, kita akan dapat by bersamaan dengan 6. Okey. Jadi kalau kita tulis vektor B, okey, untuk dapatkan by kita akan guna step yang sama macam ni Cuma kita ganti ini by dan kita ganti ini sebagai 10. So vektor B kita akan tulis sebagai sama dengan positif. Ingat arah dia positif X tambah dengan 6Y. So kedua-duanya positif. So kita ada vektor B 8X tambah 6Y. So bagaimana kita nak menambahkan dua vektor ni? Selepas kita resolvekan vektor A dan B kepada dua vektor berserenjang, jadi kita dapat ini vektor A dan ini vektor B. Jadi untuk menambahkan vektor A dengan vektor B, kita akan tambahkan kedua-dua panjang dalam paksi X, X dengan X, Y dengan Y. So satu teknik yang kita pakai supaya kita tidak salah menambah,
salah satu caranya kita akan tulis vektor A dan B secara macam ni, atas dan bawah. So kita nampak ini akan tambah dengan ini dia akan tambah dengan ini sebab dia arah yang sama. So ini akan jadi arah yang sama. Okey, satu lagi cara adalah kita buat division macam tu. So kemudian kita label bahagian atas ni. So kita namakan ini sebagai vektor. Yang ini kita panggil teknik ni sebagai vector table. So X komponen kita letak dekat sini, Y komponen kita letak dekat sini. Ini just cara untuk kita menambah vektor. Cara ni sangat efektif kalau kita ada lebih daripada 2 vektor. Kalau 2 vektor macam ni mungkin mudah. Kalau kita ada 3, 4 ataupun 5 vektor, dia agak messy. Dan kalau nombornya pun agak susah, lagi susah kita nak menambah. Jadi lagi senang kita letak diorang dalam satu jadual. Kita buat satu jadual untuk dia. So kita letak sini vektor A, kita letak di sini vektor B. Kemudian di bawah ni akan jadi hasil tambah A tambah B, hasil tambah A dan B. Okey, kita tengok vektor A kita ada negatif 4, jadi masukkan negatif 4. Kemudian kita ada 3. Kemudian yang kedua kita ada 8. Yang seterusnya kita ada 6. So lagi mudah untuk kita buat penambahan. Jadi A tambah B akan jadi negatif 4 tambah 8 akan jadi 4. So 3 tambah 6 akan jadi 9. So ini adalah hasil tambah 2 vektor yang diagonal. Okey, jadi A, vektor A tambah vektor B. Saya gerakkan sedikit disebabkan ruang. Okey, jadi hasil tambah A tambah B, A tambah B. Okey, proses dia tadi kita dah buat. Kita dah pecahkan vektor dia. Kita dapat hasil tambah A tambah B. Kita letaklah sebagai satu vektor yang baru, vektor C. Jadi vektor C akan ada komponen X 4 dan positif. Jadi kita akan ada 4X. Okey, kemudian kita ada 9 sebagai komponen Y tambah 9Y. So ini adalah vektor resultant. Alright, jadi berapakah panjang vektor resultant ni? So kita buat segitiga lah. So 4. So kita ada 4 ke sana, and then kita ada 9 ke bawah. So ini akan jadi panjang resultant dia. Ini adalah vektor C kita, 4X di sini. So sini 4X, sini 9Y. So senang. Okay, sini 9, sini 4. So sekarang kita cari panjang ini. So panjang itu bersamaan dengan 4 square. 4 square tambah dengan 9 square. Jadi bersamaan dengan square root 97. Jadi itu adalah magnitude of vector C. Jadi sebabkan ruang yang agak terhad, saya akan padam balik semua dan kita akan lukis semula. Okay, saya dah tulis semula. So ini vektor A kita, vektor B. Cara kita tambah, kita letak vektor A dalam satu kolom, X komponen dia dalam satu kolom, Y komponen dalam satu kolom. Kemudian selepas kita dah dapat hasil tambah X dan Y komponen, baru kita tulis semula dalam bentuk vektor. Vektor ini So vektor ini kita namakan dia sebagai vektor yang baru, vektor yang C, supaya notation dia lebih pendek. Tak perlulah setiap kali saya nak tulis, saya nak kena tulis A tambah B kan. So saya akan tulis dia sebagai vektor C. So kalau kita lukis balik vektor C kita ada vektor C consists of mengandungi vektor 4X ke kanan, 4 panjang 4 arah X ke kanan. Kemudian mempunyai minta maaf Jadi kita ada panjang 4X, kemudian panjang vektor Y dia, vektor yang berserenjang dengan X dia adalah 9Y ke atas. Okey, ke atas Jadi hasil tambah vektor ni, vektor C kita. So vektor C komponen 4X dan 9Y, 4X dan 9Y. So ini kita punya vektor C. So vektor C kita adalah 4X dan 9Y, itu adalah vektor dia. So panjang vektor C bersamaan dengan 4 square tambah 9 square bersamaan dengan square root 97. Okey, dan arah vektor C, so kita akan pakai tangent theta equals to Y over X. Y kita 9, kalau kita consider magnitude dia saja
Ini boleh juga kalau kita nak transfer dia dalam bentuk satu segitiga macam ni lah. So ini panjangnya 9, ini panjangnya 4. So kita mencari panjang ini berapa, ini pergi sini berapa panjangnya, dan juga berapa angle ini sebenarnya. Segitiga bersudut tegak. Alright. Okey, jadi tangent theta sama dengan y over x bersamaan dengan 9 over 4. Jadi theta bersamaan dengan tangent 9 per 4. Jadi bersamaan dengan 66.04 66.04 degree. Tapi itu bukan lagi jawapan yang akhir. Kita kembali dekat sini. So kita kena tengok lukisan kita tadi. Lukisan kita punya vektor resultant ni 4x 9y. So theta nya di sini. So dia adalah berada di atas arah positif x Theta berada positif x ke sana. So 66.04 above positive x. So kita kena tulis di bawah sini, kita kena mention, kita kena nyatakan bahawa angle ini adalah above positive x axis. Okey. Jadi itulah jawapannya. Okey, kita dah dapat resultant vector kita. Daripada vektor yang diagonal tadi, kita pecahkan kepada dua vektor berserenjang. So kita dah diberi vektor A. Kita dapatkan apa vektor A, kita dapatkan vektor B. Kemudian kita cari hasil tambah dia, resultant vector. Ini adalah resultant vector ataupun vektor paduan kita. So A tambah B adalah vektor paduan. Kemudian kita lukis semula vektor paduan kita supaya kita dapat gambaran di mana vektor C kita dan macam mana kita nak cari panjang dan arah dia. So agak penting step ni, jangan tinggal. Kemudian kita lukis segitiga untuk represent magnitude dia. Kemudian kita carikan dia punya magnitude sebab kita dah dapatkan vektor dia. So kita cari magnitude dan kita cari arah. Maka lengkaplah proses penambahan vektor yang diagonal. Okey, jadi saya rasa itu saja untuk penambahan vektor diagonal. Sekian, terima kasih.